kita tak buka foil ni sebab the guest will come later. I don't open the foil. Mihun goreng, pucuk ubi, sedap ubi rendang, sambal sotong, sambal goreng pengantin, okay, etc, etc. Kau tengok. Next juga membuatkan catering yang on smaller size kepada orang yang nak bikin dalam 20 packs. Nah, ni dalam 20 packs, okay, 20 packs. 20 packs, okay, majlis kecil-kecil pun diorang buat so buat apalah nak kotor-kotorkan dapur kan. Tengok ini kat luar rumah saja. Okay, kursi meja, korang order daripada kursi meja, you can order from maybe next will help you, then you just susun all your barang-barang, dah boleh sambut apa-apa yang awak nak buat majlis kecil-kecilan. Okay, not only big, saya tak pamerkan yang besar saja yang drama, tapi juga yang kecil-kecil juga Kau tengok macam ini pun dah boleh sambut sesuatu just like this. Also you can celebrate birthday or acara menyambutkan ucap selamat or cukur rambut or whatever so not even the Malay, Chinese, Eurasian, Indian also can. Udang besar-besar. Pick-a-boo. Terima kasih dengan Kak Mila, kita baru balik pada umrah. Terima kasih. Sama-sama Mi, tolong orderkan makanan. Okay, bye. Terima kasih dia. Sama. You tak taruh kontak nombor sini Ha? Kontak nombor. Nanti ada kat situ. Okay. Sama. Lama. Terima kasih. Sambal udang masak merah. Cupaku, sambal goreng pengantin. Ini apa? Daging. Ini asam pedas lada hitam Hari ini dah lainkan pula. Setiap hari ini ada biryani ayam, biryani daging semua ada. Open orders. Ada Haji diorang ada jual nasi jagung. Set ada nasi jagung, nasi biryani boleh. Lepas tu apa, ada ayam apa? Nasi jagung, rendang ada, rendang. Ada sambal goreng pengantin. Lagi apa lagi? Itu setnya. Setnya nasi jagung. Satu set ni jagung, lagi satu set. Lagi satu set biryani udang masak merah. Lagi sambal goreng pengantin. There's various of types of two types of dishes to choose for Hari Raya Haji. Korang mesti nak order cepat-cepat Korang dah nak tutup order. Gonna close the order soon. Lemak pucuk ubi ni tak makan? Tak. Ni Hari Raya Haji, kita ada kita dah open orders dah banyak order dah masuk. There's already quite a few orders that came in for Hari Raya Haji. Hari Raya Haji is in mid of June, if I'm not wrong, dalam 17 hari bulan Jun lagi genap-genap sebulan saja. Kita pun dah nak tutup order kalau terlalu banyak sangat order. Dia ada set nasi jagung. Nasi jagung is corn rice. Corn rice nasi jagung datang bersama sambal goreng pengantin, ayam masak merah, apa lagi, a few more things. And the other set is the sambal udang masak merah
biryani bersama sup kambing, sambal goreng pengantin and a few more things. Eh? So we got two types of sets for this Hari Raya Hari Raya Haji special for June next month. Eh? So awak siapa-siapa yang nak order tu cepat-cepat order sebelum kita tutup order. Kerana apa? Kalau order dah terlalu banyak kita pun tak boleh ambil. Eh? So if it's too many orders, we also incapable of taking it because terlalu banyak, because we have two types of order. Kita ada order dua set, dua macam set, two types of sets for you to order and for you to choose for this Hari Raya Haji. The most important raya of all in the Muslim calendar is the Hari Raya Haji. Eh, Hari Raya Haji adalah raya yang paling penting dalam kalender Islam. Hari Raya Haji penting daripada Hari Raya Puasa. Okay, so Hari Raya Haji kerana orang menunaikan fardu haji dan juga korban. Eh, korban means sacrificial to cow or lamb on this particular day, and people go to Hajj for the praise and everything. So these are the most important things. So if you want to do such an order, quickly place the order right now. The number is there, nombor dia dekat situ. Awak boleh order daripada next. You can do order enquiry untuk berapa packs, 10 packs, 20 packs, 5 packs, couple packs, so all the packs. Okay, so next Nasi Padang is at Jurong West, Street 42, Block 414, Wednesday to Sunday, Rabu sampai Ahad, eh, daripada pukul 11 pagi sampai habis, until sold out. Okay, Steamboat, daripada Steamboat is from 3 PM, 3 PM to 8 PM. Okay, also from Wednesday to Sunday. So kalau awak dah jelak nak makan makanan Melayu, awak boleh makan Steamboat barbecue dia. Okay, here is Muslim owned, halal, all the Malay people saja. And if we are inside Tangpi House, alright, Jurong West Street 42, Block 414. Semua komplain ni, semua komplain tau, komplain sedap, betul tak, B? Yes.